Dua minggu ni aku kena ngadap dia. Suami so, dia sibuk sangat. Akhirnya duduk kat rumah. Belilah aku masak lauk kegemaran dia. Uh, eh. lauk apa dia suka makan? Telur asak kicap. Hmm, lepas tu telur mata kebau. Malam telur dadah. Telur so <tulut> telur telur. telur. <tulut> Bila tidur sendawa keluar telur sebiji tu. <tulut> macam konon biawak dah tu. <tulut> golak kau terbayang kau eh oh, kau <tuk> buat eh? dan yang kelima eh. <tuk> <tuk> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Jumpa lagi dengan saya Andy di channel Andy Tekan Ini video part yang kedua dari video sebelumnya, cuy. Ya, sempat saya awalnya tadi membuat full gitu ya, tapi saya lihat di editing ternyata durasinya hampir dua jam. Jadi, saya bagi dua gitu ya, walaupun video yang tadi itu terpisah dengan video yang sekarang gitu, cuy. Ya, dan sebelum kita lanjut, jangan lupa cuy, bantu like-nya cuy. Ya, saya cuma meminta like kepada koran, cuy, saya nggak minta lebih gitu ya, saya cuma minta like kepada korang dan tanpa berlama-lama lagi, Jom kita tengok video part yang kedua. Kenan? Banyak lah kau. Ada daun kenan tu, dia rebus, kemudian bagi saya minum sikit, mandikan saya. Elok, Sampailah lah jadi penceramah. Hari ni. Itu tu dia cakap kan, memang betul, stres. Tetapi, bila kita anak stres macam ni, lepas tu anak mak mentua lagi, nak air, nak air. <laughs> Eh, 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 mana? sini. Hey, hey. Dan, ni anak lagi. Yang seorang lagi. Baju tak ada, baju tak ada. Seorang lagi kan. Lepas tu, sokin lah, sokin. Sokin. dengan gaya-gaya tu -gaya kan. Kita oh, oh. Ada empat penyuruh ni. Tapi orang perempuan biasanya tu menjadi keazaman dia untuk jadi lagi baik. Dia tahu dah ni. Nak air. Okay, selesaikan orang tua ni tu. Dia memang -um, paling paling annoying suami lah. Dia Kata, hai hey, tak ada ke? Hai, hai. Saya keluar hadis tu. Sesungguhnya, kena kata baik <laughs> seorang isteri. la lai, lai Allah. Kan, stres weh dapat suami macam tu. Kan, sikit-sikit keluar hadis. Sikit-sikit keluar hadis. Waqal <laughs> Allah ta'ala fil quran al-azim. Allah bagi ayat quran pula. tahulah Tahu lah kerja dekat bahagian agama. Dekat ITHM. Kan? Contoh lah. Lepas tu yang anak tu boleh ya, cerita lagi kan. Stres sampai kat sekolah. Baru tahu kasut tertinggal kat rumah kasut tadi dah memang lah, nak cepat sangat kasut pun <laughs> dia bawa. No, Allah, Allah, Allah just... nak pusing balik. Pernah berlaku tak tu? Pernah. Dia salahkan mama dia yang bagi dia stres. Sebab nak cepat sangat. Cepatlah pukul berapa dia. Tin, tin, tin. Tapi dia macam lori tu. Suruh, suruh kon tu beralih kan. Nak tu. Orang lelaki relax je. Yeah. Orang lelaki jaranglah stres. Untuk pagi-pagi ni. Sebab kalau dia lewat pun. Dia dah ada jawapan. Dia lewat lambat ni. Hmm, tak apalah. Ada ha, jam macam tu. Laki tak wuih. Lambat kau tak? Laki tak ada relax. Santai. Kau ya, tengok. Contoh kau tengok kan. Yang bawah tangga. Tapi dia tadi mana dia berubah? Kau <laughs> Dia tak berubah Di situ dulu dia dulu. Mana Dia singgung lagi. Tekanan ke dia? Tak ada. Kau tengoklah. Tengok. Siap-siap pancu siap, siap air... pun depan tu. Kau tengok. Tak <laughs> ada lah. Makna dia tu cakap tadi dah. Kan? Berbeza. Terus sebab ni. You stress ni. Dia akan rangsang orang untuk jadi lagi baik. Sebagai contoh useless perkahwinan kan dia nak biasakan diri selama ni mak dia manjakan dia ambil ambil makan cepat hari ni dia kena siapkan dia akan nak jadi baik mula bekerja tempat baru menimbang cahaya mata nak membezakan dulu kan sedap tidur sekarang kena bangun kan Allah hai, itulah kita kan bila lah nak beranak bila nak beranak bila beranak kenapa lah kau keluar kan aduh saya kena bangun bila lah budak ni nak cakap bila budak tu cakap kau tak boleh diam ke macam tu, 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 tu dia macam tu lah dia adai, punya tu datang Dia nak biasa Kemudian pergi melancong Stres tak? Stres juga Pergi melancong Tak biasa Tiba-tiba nak pergi umrah Cuba ingat balik Nak pergi umrah kali pertama Oh tak tidur malam oh Eh betul ke ni Okey ke ni Kau doakan aku tau Kau jaga lah Aku dengar macam-macam hal lah kat sana Ya ke weh Kau dah lah tak kaji Ngi Kau selalu tak pergi surau tempat kau Ha, kau kau siap lah. Siap, siap, tak nampak Kaabah? bahan. Itu yang sampai tu betul-betul tak nampak Kaabah Meraung nanya Ustaz Ustaz tak nampak Kaabah Ustaz Sabar ni Madinah ni Memang <laughs> belum Belum <laughs> sampai Mana nak nampak Kaabah kat Madinah tu Kau pergi Madinah Kau tak jumpa <laughs> kan, Salah itulah. tempat ni Kan <laughs> Tak dia jadi tetak tetekan tapi sebenarnya dia nak buat tak? Tapi dia tak ada orang lari balik sampai ke airport aku nak balik aku nak balik tak pernah berlaku macam tu lagi. Tak pernah. Eh, tapi bila sampai tu dia nak cuba. Dia cuba cari yang baik. Oh macam ni. Dia pun tanya macam mana sana? Ah, senang je buat macam ni macam ni. Tu apa lagi yang masalah stres yang paling teruk sekarang ni pergi umrah apa dia? Hilang. Ha, bukan kita hilang, kita hilang kita okey. Aku hilang. Ha, okay. Ni orang yang kita jaga hilang berlaku dia ya, dekat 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 sana bayangan dia ikat kaki tu dia ikat kaki anak dia tu dekat tali dekat depan sembahyang lepas tu tengok tengah tali je <laughs> betul dan dia cari anak dia tak jumpa sampailah hmm. habis tempoh umrah visa dia berakhir dia kena balik balik talepok kedutaan tak jumpa tak jumpa akhirnya dia reda. anak dia tidak dijumpai wah anak dia kecil lagi masa tu dalam 2 tahun macam tu baru nak jalan sikit-sikit hmm. macam tu dan selepas 3-4 tahun, dia pergi umrah sekali lagi. dia pergi umrah sekali lagi, dia nampak seorang budak jalan. Hati dia kuat cakap, ini macam anak aku. Oh. Dia pun tegur-tegur-tegur. Akhirnya, bawa pergi ke rumah dia. Orang tu cerita memang betul. Dia nampak budak tu berkairan. Dia cari siapa, mak dia tak jumpa. Oh. Dan dia bela sampai lah tak apa. Dia dapat buat balik setelah 4 tahun iya tu cakap tu kan sampai satu tahap kan kita berhenti Ternyata berharap berlang. bayangkanlah emosi seorang Kayak ibu macam tu juga. kan ha, tu sebabnya hati-hati bawa anak sebab orang ramai betul dan dah lah ramai betul tu sebab aku tak pilih pergi umrah nak rehat ramai betul orang Malaysia <laughs> orang Malaysia dekat main. RNR tu dekat RNR bayangkan 30 28 ke 30 bas semua orang Malaysia Ha, dah lah ramai dekat masjid tu. Nak pergi ambil wuduk dekat dalam toilet yang kotor, tak bersih macam toilet kita. Sudahnya besok aje lah kencing. <tuk> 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 Betul. Tak sesa. Rupa-rupanya, saya sekali tu, saya pergi sini, saya saya ambil apa, apa, apa nama tu? GMC. Kan? Saya ambil tu lah, yang kereta yang besar tu. Try lah kan? Rupa je dia bawa, Dua jam... Tengok kan? Dua, dua, dua jam lah. Sampailah daripada Mekah sampai Madinah. Rupanya banyak lagi R&R yang cantik-cantik. Yang bersih. Siap ada stabuk. Oh, stabuk. oh Saya tak nak sebut nama betul dia. <laughs> sebab dia tak taja camah kita hari ni. <laughs> ha. Betul. Dia memang bersih, cantik. Toilet dia banyak. Ha. Bayangkan. Memang sebenarnya ada. Tapi tak tahulah kenapa gemar bawa tempat tak. dan saya saya pun heran kenapalah tak ada orang yang berbesar hati nak sumbang bersihkan arena atau buat macam macam arena kita kan arena kita ya Allah kalau boleh nak menetap kat situ macam kenaikan pangkat dalam pekerjaan membeli rumah oh beli rumah you stress kita kita nak beli rumah ni kan harap walaupun rumah tu biasa tapi kita nak jadikan dia luar biasa orang perempuan biasalah imajinasi dia waktu tiang pun naik Hmm. Tiang baru naik Belum siap dinding apa pun Tiang pun naik Nanti bang, kan, Ni bilik tidur Katil kita susun sini Kau dah nampak visual dia tu Tu yang oleh lelaki tekan tu Sudah Dan, 3D Nanti bang dia. ni tepi ni Tepi ni kan ada ruang bang Abang tahu tak Matahari turun belah sana Lah dia tahu Matahari terbit belah mana Terbenam belah mana dia tahu Dia bawa kompas <laughs> Dan petang ni bang Suasana redup tau sini Sesuai sangat kalau kita minum petang sama-sama Betul. Yes. Rumah saya tu, rumah semi di tepi tu ada tempat memang ruang. Dia kata kita kita minum sesama. Dah 12 tahun tau kat sana. <laughs> tak ada satu petang pun minum kat situ tau. <laughs> Cerita. <laughs> kan, belum lah lagi. bukan belum salah lagi. dia pun, Sebab saya pun sibuk. Ya, kan? belum ah, lagi. Tak sempat agaknya. <laughs> kan? Kemudian lawan kata bagi EU stress adalah distress. Ha, distress. Dia merujuk pada jenis stres yang membuatkan seseorang patah semangat dan ada kalanya mengundang pada masalah tertekan. Tekanan perasaan. Dan tekanan seperti ini selalunya menyebabkan dia tidak percaya pada keupayaan diri. Hmm. dia melebihi pada kemampuan seseorang menyebabkan hilang motivasi mengundang masalah mental maupun fizikal dan menyebabkan seseorang rasa tidak selesa dengan keadaan tu rasa tak selesa aduh, nak balik nak tidur sampai satu tahap yang teruk yang tak boleh kawal dia mengundang anxiety anxiety ni biasa tapi kalau dah lebih dia terpaksa makan ubat untuk tenangkan diri antara contoh situasi ini ialah kematian orang tersayang Bukan senang. Tiba-tiba. Kita rapat dengan dia. Di sebelah aku duduk semalam dengan camas so, sama so debat tu. Gelak sama. Tepuk-tepuk sama. Mati <tiple> dia. contoh lah. Kan? Contoh lah kan. Aku dah cakap jangan duduk kat tiang tu. Ni contoh lah. Jangan beralih. Ni contoh je tau. Aku dah orang akan panjang umur. Ni risau. Kan. Muflis. Ataupun tiba-tiba datang lembaga asing dalam negeri ke rumah kau. Assalamualaikum, kami nak buat cik, uh, nak buat semakan ni. Tolong-tolong keluar sekarang. Semua tolong keluar. Oi, jangan main-mainlah. Apa nak jadi ni? Allah telefon tolonglah si... abang ni. Ya. Lembaga umur ni hisap. Ha. Yeah, nah. Muflis. Ataupun tiba-tiba datang lembaga asing dalam negeri ke rumah kau. Assalamualaikum, kami nak buat cik, uh, nak buat semakan ni. Tolong-tolong keluar sekarang. Semua tolong keluar. Wuih jangan main-main ke halaman apa nak jadi ni Ya Allah telefon tolonglah bang ni Macam mana ni orang ni datang ni Habis dia cek bawa periuk Apa semua tengok Rupanya rumah sebelah Salah alamat <laughs> Haa contoh lah kan ist... Tapi tertekan tak kita Trauma Dia jadi dia trauma tu Lepas tu dia tengok. dia tengok Dia tengok Van lembaga hasil ni dah takut dah Haa Dia ada dua hal Baru <tut> tengok ni Assalamualaikum Macam kerja mana lembaga hasil Haa ha? dia, dia, dia takut Dia jadi trauma tu Dia trauma Macam ha, tu Begitu juga penderaan dia kena dera kena pukul kita tengok kan video-video yang budak-budak kena dera tu kita pun tak tahan yang budak sekolah kena tu tu sebab saya daripada kecil lagi daripada kecil lagi buat tu kalau saya dengar adik saya kena usik memang saya cari budak tu ha. dan sekali sekolah asrama adik saya kena bully saya datang 10 motosikal daripada ITM Melaka datang pergi tengok Sepuluh motor Toto-toto-toto-toto Pergi Motor tak ada yang Besar pun Handakap Yamaha ni kan. Yang tereng Teng-teng-teng-teng-teng teng, -ten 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 <cukai> tu ha, <cukai> itu, Yamaha lama tu kan Pergi Bila pergi kak. Siapa yang usik adik aku ni Yang besar sangat tu Mana dia Kena Sebab bila kita tak buat macam tu Budak ni kena, Sebab berlaku tau Ada seorang budak ni Dia sekolah asrama penuh Asrama penuh Di sekolah Datuk Abdul Razak Ha. mak dia mak ayah dia bawa dia kata anak sini tertekan dia, dia kata dia kena buli boleh tak usah bagi semangat kat dia saya kata semangat apa kalau kena buli kau percarilah budak yang buli dia hmm saya tanya dia kenapa pula budak tu buli saya apa semua dia buli apa tak apalah dia tak nak cerita ha. dia menangis-nangis dia tak nak balik sekolah dia tak nak balik sekolah sampai tahap tu mak dia kena pergi sekolah saya kata tak Terumah. boleh pujuk Terumah. dia suruh masuk juga Menyerah diri Kena settle kan Apa yang berlaku Dia biarkan Dia hantar juga Anak tu Masa sampai dekat sekolah Anak tu terus turun Tarik beg dia terus pergi Dia marah dengan mak ayah dia Sebab hantar dia situ Selepas sebulan lebih Dia balik ke rumah Dia dah tak bunyi apa dah ha, Dia punya burn out tu Dah habis dah Terbakar habis Dia dah burn habis Hangus dah Dia sampai jadi seorang Yang dah tak berbunyi dah Mental kan dia Dia jadi kemurungan Depresi... Depression... So, cerita. Tak boleh biar... Depresi. Budak daripada kecil lagi... Jangan pandang-enggan... Kalau budak <coughs> kena dera... Walaupun... Kena bully... Walaupun di sekolah tadika... Jangan pandang-enggan... Mesti laporkan ke cikgu dia... Ha. Kalau cikgu lagi lah... Kan? Ada cikgu... Depan kita... Biasalah budak-budak kan... Tapi insyaAllah... Kami jaga dengan baik... Ha. Dia letaknya gam... Dekat Anu budak tu... Ada... Dia marah kan, denda kan, dia letak gam. Mungkin tak ada otak tu. Ha, ada kes, sampai kes polis lah. Eh, tak tahu lah. Ha, jom kita cubit ramai-ramai. Dia ajak orang lain cubit budak dia seorang tu. So, kan. Ha, so, dan perceraian. Tak biasa. Mana ada orang biasa bercerai? Tak ada. Kan, tertekan dengan perceraian. Tak biasa. Aku cerai kan kau. kenapa abang tengah buat saya macam ni? Ni drama lah ni, pengaruh drama. Ayat kan? Ayat hmm. kan? kan. Betul... Siapa yang nak dah mengalami... Pernah mengalami perceraian... Dia tahu betapa susahnya... Bila bercerai... <tuh> dia sebab susah sebesar... Nak bercerai ni satu je... Kita tahu benda tu... Benda halal yang paling Allah tak suka... Tapi satu perkara... Jangan fikir emosi kita je... Tapi tindakan kita ambil ni... Fikirkanlah emosi... Orang lain yang terkesan... Dengan perceraian... Iaitu anak-anak... Anak-anak lah yang paling tertekan... Pernah berlaku dekat mana tau? Dekat satu sekolah saya ceramah dekat sekolah di di satu kawasan di Jelebu. Sekolah tu saya ceramah tajuk masa tu Dilema Ombak Rindu tajuk dia. Saya ceramah masa tu mak ayah untuk mak ayah tu yang datang masa mesyuarat PABG tu saya ceramah rupanya dalam sekolah tu pelajarnya taklah ramai sangat dalam 90 lebih je satu sekolah. Masalah dia mak ayah dia orang kebanyakan pelajar-pelajar ni ibu dan bapanya bercerai. Hmm, oh, bercerai dah kahwin lain duduk di kampung yang sama oh okey. faham ha. jadi masalahnya anak ni balik sekolah pergi rumah mak kau pergi lah bapak kau ni yang ni bapak pakcik kau ni tak suka kau di sini pergi balik mahaya kau ayah pula kau jangan lah tangan sini balik lah mamak kau ada beberapa budak berbelas-belas budak tidur kat surau tidur kat masjid tidur dekat ni balai raya Allah teringat sihat. masa kecil lagi kalau begini cerita. itu yang minta saya ceramah tu saya kata dah bercerai kau nak cerita apa Dah bercerai kan? bukannya boleh tahu pelik ni Oh mak rindu, mak rindu Pengaruh masa tu lah cerita Ada nazis dengan ni kan Banyak karir masa tu kan Tapi Kita ni nak cerita Nak avoidkan masa rumah Masa rumah tangga tu dah berlaku Tapi apa yang sepatutnya kita tekankan Ni masa depan budak-budak Oh terganggu jangan man. Dia boleh berdendam dengan orang ni Berdendam dengan orang tu hmm. Berdendam dengan ayah dia sendiri ya, Kan macam tu lah <coughs> saya hari tu, perut saya macam tembikai dah gitu. Hmm. Ini dah mula naik balik. Saya pernah cecah itu berat saya 110 kilo. Ha. Huh? Lepas tu ayat kau biasalah... lah. Tak apa tinggi. Itulah ayat kau. Tak boleh macam tu. Ha. Kan? Berat saya yang paling ideal sepatutnya 85 kilo. Kau bayang berapa jauh nak kerja tu. Jadi hari tu Alhamdulillah saya kebetulan nak puasa. bulan puasa seratus. saya ambil pula apa ni. Ambil lah susu kambing tu minum. Pagi tahan tak makan sampai petang buka puasa tadi ambil je air lemon lemon madu lemon suam ambil atau air panas air panas kosong stop air favorite saya kopi o ice kopi o ice pagi kopi o ice petang malam stop satu lagi kalau kau ada tiba-tiba kejap -tiba, nak kencing kejap nak kencing tak tahan ha, tu percayalah kencing manis dah mula sampai dah tu ha, saya kena macam tu lah malam tidur tak lena kejap nak kencing kejap nak kencing kan eh kencing ah tak ah ha, tidur balik tidur jadi saya kontrol alhamdulillah saya dapat kurang kan hari tu dah dah kurang dah 98 dia. 97 hari ini dah naik balik 102 101 102 sebab apa zaman raya makan makan ronda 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 kan kau ni zaman raya dah bilum. belum belum kan ada lagi kau tengok lah Daripada department, department kan Jamuan Saja je jamuan Raya dah habis Tapi saja buat makan-makan Jamuan raya tu <tuh> Kan ha, nah, Jadi tu dia Kemudian Siapa yang ada masalah Sleep dis Teruk Sleep dis nak share ni Siapa ada masalah Sleep dis Tak ada Dia sleep dis Sleep dis Habis rawatan macam mana sekarang Rawatan apa lah buat Laser Oh Kalau Habis rawatan berkala Laser jugalah, sekali je, bila dah okey dah, dah okey, dia kalau, sebab saya dapat tahu, ramai kawan-kawan saya yang saya syurkan Alhamdulillah, ada orang sampai berpapah dia tak boleh jalan kan, keluar daripada tempat tu okey, iaitu pergi dekat, uh, dia namanya kiropraktik, tapi kiropraktik yang dibangi, bukan Bang. semua tempat tau Kiro praktik di Bangi tu sebab tapi kena bawa yang kita punya scan ni kita punya X-ray tu boleh nak tengok yang mana L berapa L berapa yang kena tu jadi sebab yang bagusnya dekat sana dia tak macam kiro praktik tempat lain kiro praktik terus 10 sesi bayar berapa ribu dia macam di Bangi tu satu sesi tu tu je bayar 300 dua lebih 300 tu bayar kiro praktik Bangi bagus sebab tu jadi siapa sebab yang selalu kena strip disk kerja macam kita ni lah Tia -tia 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 -tia. Oh iya yeah, iya duduk ya yeah. Banyak duduk Betul kan Itu punca dia ha, Dia bukannya kita buat kerja berat Angkat berat pun Duduk tu Itu selalu kena Itu sebab Kalau kita kerja Macam tu Kalau penat tu bangun Sesat sikit Kan Gagangkan badan Jogging Agak-agak dah pukul lima Besok datang lah balik Tu Pulang. <tuk> <tuk> Kau janganlah balik rumah, kat situ je. <tuk> tapi betul buat stretching balik betul kawan apa ni ada seorang bos saya bos saya bos saya dulu kena tahu tak dia kena slip disk tu dekat mana ha, lagi pula dia kena dekat dekat tengkuk dekat tengkuk tu dia punya tulang tu dia dah dia dah himpit saraf dia ooh ha, jadi menyebabkan bos saya jalan pun dah tak boleh tu sampai ha. tulang ekor itu tahu tak sudahnya pergi dekat HUKM kena operate Operate Interasi. Operate kat mana? Sini Ish. Belah dekat sini Sebab kat belakang ni Banyak urat sensitif Jadi kena dekat leher Macam sembelih lah Buka Kemudian cap yang Tulang yang himpit tadi Buka Cabutkan Tukar dengan titanium hmm. ha, Lepas tu baru okey. Tapi masa balik tu yang ni perit itu baru rasa Dia kata azab betul nak makan apa pun sakit Bayangkanlah sembelih ni ha. Tapi apa dia kata Dia teringat satu pagi tu Dia kata Dia cakap dengan apa Datuk dia cakap dengan isteri dia Oh teringat dia kata Dia teringat air kelapa Dia suruh nak dia cari kelapa Alhamdulillah sembuh Luka sembuh cepat dengan air kelapa air Kelapa. Bukan siram minum. Ah, <Tiletsarpat> ha, so Sebelum kau fikir memakan, apa, rengi -rengi hey, cee, cee, nak, cee, minum muka, buat apa? Renyah renyah. Saya minum fikir juga begitu ya. Oh, dia, dia minum. minum. Uh, wonder fruit. Uh. Oh, biasanya kan air kelapa itu menghilangkan racun gitu ya dalam tubuh gitu. Oh ternyata bisa melik menyembuhkan luka ya. Saya pikir tadi air kelapa di gini kah? Di apa? Aluh, di sapu gitu. Hmm? hmm. Pening kepala tu biasa. Kemudian simptom, sim simptom, simptom lah dah. Simptom tekanan mana? Tertekan lah, tu. Simptom tekanan ni segi mental. Lemah daya ingatan. Ya Allah lupa, lupa. Dah sampai office baru perasan. Kan? Ya? Isteri tak hantar lagi. Dia bawa istibat Mereka main telefon Ni kat mana ni Kat mana ni Mereka dah sampai office dah Dia bawa dengan bibi ni ofis Dia kena pergi office dia Contoh macam lah Tekan Lemah dari ingatan tertekan Fikiran bercelaru Tidak respon terhadap perkara yang Tidak respon terhadap perkara yang melucukan Baik kau gelak <laughs> Kalau tidak mana ada something wrong Oh kelakar tu kan eh? hmm. Macam, -macam tu lah kan uh, ada, ada orang, ada orang yang seperti itu ya Susah untuk tertawa Tanda-tanda uh, tanda -tanda dari segi emosi pula ah uh, tu cerita tadi Mudah marah Sering berasa kecewa Dia merajuk je ke kerja .inde. Ada tak kawan kita macam tu? Hmm, Sikit terasa Yelah Tahu Aku ni siapa pula kan? Mudah tersinggung Aku sepak orang kan tahulah kata Nak jaga tingkau je Kan? Kan? Dia ingat bila dia mengajuk tu, dia ingat efek kat dia je tau. Bengeluh, dia tak tahu kesan kat orang lain. Yelah aku ni siapa kan? Oh, dengan dengan naik mata dia. Aku ni siapa? Betul lah tu. Pergi makan, jangan ajak-ajak aku lagi dah. Kau anggap lah aku ni tak wujud. Meraju. Ya Allah sumpah memang kita tak tahu kau ada. Aku ingat tiang lampu tadi. <laughs> Jawab apa tu? Lah. Lah aku tu. Mengajuk <laughs> aja. Macam betul tak? Kadang-kadang adik beradik -kadang, -kadang, terasa bulan puasa. Contoh bulan puasa. adik beradik boleh buka puasa sesama. Dia, dia lupakan kita. Lah kau kan sibuk. Kau tanya pun tidak. Contoh lah. Ha, betul tak? Ada tak pernah macam tu? Pergi makan tak ajak. Ha. Mak lagi lah. Asal celebrate naik pangkat. Makan dengan anak bini kau. tapi <laughs> oh, mak ni kau tak ajak. <laughs> oh mak, oh, mak tak makan makanan Korea. <laughs> Kita makan cocon dengan uh, cocon Tteokbokki Toboki makan. Oh, toboki. Mana-mana tobok tobok tobok, tobok, tobok. <laughs> Tobo, toboki. Ya. Toboki. Hegar mutu aku kau makan makanan Korea ni. Satu lagi kan orang oh, lelaki. Aku tengok muka lelaki pun tahu. Ni semua jenis makan nasi. <laughs> Jelas Kau lah. jaranglah jumpa lelaki makan spaghetti mentidak ah. Spaghetti. <laughs> Gak kenyang kalau gua. Hmm. hari ni mama masak spaghetti. Kau bukan masak, kau lotak. Kau lotak, <laughs> kau tabu. Itulah dia. Kau tak payah berusaha pun nak masak spaghetti tu. Sudah jadi gitu ya. Hmm. Dan biasa ni rasa tak berbeza daripada rumah kau dengan rumah satu lagi buat spaghetti. Tak. Dia beza sangat pun rasa dia. Eh, kerana sudah jadi A -a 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 sebenarnya. Aku ya? boleh apa benda tu? Apa benda tu? Uh, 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 <laughs> Macaroni lah apa Tolonglah Orang lelaki dia tetap nak cik nasi Nasi tolu Nasi tolu Semua kau nak biawak dah <laughs> Nanti keluar lidah Hari-hari <laughs> lah yang tolu eh, Tolu Ayam tolu Pagi tadi nasi lemak jantan Ada tolu Betul lah Mudah marah Kecewa Merungut selalu ada dia Menga mm. Lambat penceramah ni Kau apa Ustaz ni Jangan salahkan saya Saya sampai awal Lapan suku Saya dah sampai Saya dimaklumkan Ceramah lapan setengah Tapi rupa-rupanya Ceramah jam sembilan Aku dah kena game Dengan penganjur. Ada tak tulis Dia cakap tak pakai Mula ku apa Lapan setengah kan Haa Aku sampai on time. Samserbat tak pernah lambat, tahu. Tanya punas palelah. Siapa nak minum dulu? Minumlah, aku minum je. Aku tak apa. Kan. Ha, so jangan salahkan Samserbat tau, salahkan pengganjo. Pengganjo. Hmm. Dan hari ni kita takkan Pengeti berhenti. Ya. Break. Kita akan terus sambung 4 jam. Uh. Oh. Panjang ni. Boleh. Boleh. <laughs> Yelah kau sedap duduk dah tahu nak mampus berdiri <laughs> Boleh. Tergamak kau. Patut kau cakaplah. Tak eh janganlah kesian. Tak ada Kau pergi kau je. Kau belilah popcorn sambil main makan je kan. Saya senang. senang. tak penat ke marah. <laughs> Kerap berasa takut dan sensitif. Kemudian lima kesan terhadap tubuh badan seseorang. Jantung dan angin ahmak. Pun berpunca daripada tekanan tu sebab emosi kena kawal tu sebab orang kalau ni yang nak kena dah dah ada kena kadang dia kena mild stroke tahu mild stroke mild stroke ni dia kena sikit aja mungkin kena kat muka herot sebelah saya pernah kena tu oh. sebelah sini kot tu oh, ada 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 dia mati sebelah dia mati sebelah ni mata Tapi, sebelah aja klik klik teman sebelah saya tak tu boleh. semua sebelah lubang hidung kemang kempis sebelah hmm. aja sebelah sini kemang aja <laughs> ha, lepas tu sebelah sini mulut pun dah tak boleh nak macam dia herot sikit sebab dia mati dia macam sembab sebelah saya menang kena. Dia namanya sekarang dah baru. Kemudian tu baru saya jumpa ada istilah ada band palsi. Dia kata kan. Ha. Saya pergi. Rupanya dia pakar kot. Dia dah arwah dah. Ha. Cik bakar dekat Bukit Belacan di Ampang. Lepas tu dia pindah kat Taman Mufti. Dia je yang boleh urut benda tu. Alhamdulillah. Tu saya kata. Mesti, Rashid, betul. betul. Dia boleh bawa pada angin amat. Tu sebab kalau orang yang dah ada bertanda-tanda macam tu. Dia tak boleh tertekan. Haa. Mak, mak kena rest. Mak jangan risau-risau sangat. Macam mana? Kau cakap cantu pun dia risau dah. <laughs> kan, mak. Anu, dia kata kau cantu tu pun dia risau. Anu, salah dia. Ha, jadi, mak tak boleh stres-stres sangat. Tu yang dia bawa mak dia pergi, dia pergi kat pusat peranginan. Jangan bawa jauh, -jauh sangat. Singapura, kan? Ha, bawa Brunei. <laughs> saya baru-baru ni, saya baru balik dua hari lepas, saya balik pada Limbang. Saya oh, Limbang. Limbang. Limbang kan Dekat sepanjang Brunei, Brunei. kan? Ramai yeah. orang Brunei kat sana. Huh. belanja belanja limbang ni dalam 45 minit ambil satu limbang aku camah lah dekat satu tempat aku pergi lah makan dekat tempat tu cendol power dia kata number one di limbang dia tulis tu <laughs> saya so, cakap dia limbang ni besar mana Saya so, kau nak mengaku nombor satu ni <laughs> kalau kau sebut nombor satu di Sarawak aku faham nombor one <laughs> di limbang mana lah berapa orang di limbang tu mana <laughs> kau mengaku nombor one saya <laughs> so, bawa itu gelak ustaz ni bahankan kita orang pula dia kata <laughs> Tapi memang sedap, memang sedap. Makan kat sana sedap. Dan, dan kat sana lembu tak ada. Kebau ada. Itu dekat round board tu dia letak kebau sekor tu dia punya signboard dia. kebau sekor. Daging kebau paling sedap sekali masak lemak cili Ah, eh, makan kebau kerbau di Malaysia. Tak makan cia. kebau. Simple je kau masak masak lemak kau dah kebau, buat cili api, buat pedas-pedas, sedap. Pagi orang makan jangan cakap itu kebau. Kau orang tengoklah dia makan sampai habis. Hampir Kata sama. Lepas tu kau cakap, itu bukan lembu, tu kebau. Kau tengok muka dia. <laughs> Apa bedanya? Ha, dia pun tak tahu nak beri aksi macam mana kan. <laughs> Mungkin dengan ada korang ni. Rendang paling sedap sekali kat Negeri Sembilan. Rendang itik dengan sayur maman. Sayur maman? Kau pergi bayang muncung itik tu memang kau tak makan lah. Yang mana nah. sayur, sayur maman? Berapa ramai yang tak makan? Cuba saya pesan. Tapi saya dah try lah makan saat tak sedap. Kau kena hati-hati. Jangan main beli je kat tepi jalan tu. Itu dah lima minggu di salai pun ada tu. Dah bau tayar, bau habuk, asap, bas semua. Itu yang kau makan payau. <laughs> kan? Dia kalau betul-betul, dia kalau kita, kita kenal orang ni, cakap aku nak beli ni, itik salai nak seko. Contohnya dalam RM35 ke RM40 je tu. Ha, bila nak? Pukul 5. Jadi kalau pukul 5, pukul 4 tu boleh salai itik tu. Barulah sedap. Faham? Uh, ni main bali. Uh. Uh, lepas tu gigit. <tolah> Macam <meng> <meng> gigit <meng> tangan sendiri. Tak lepah <tolah> weh. Uh. <tolah> daging paling sedap makan daging apa? Dalam dunia ni. Daging paling sedap daging apa? Nombor satu. B. Daging B. Daging apa? Daging manusia. Huh? Ni nah, cerita ni tak? Kalau menurut kajian. Nombor satu daging manusia. Daging orang paling lembut tapi jangan kau try. Kau tahu. Kau ah, nak lagi manusia ya? Sedap lah dari kesedapannya. Daging kedua, daging bab satu. Ya kirain bab satu tadi. Babi lah kau tak faham. Ayah sangat kau cakap melelok tak faham. Oh <cuk wrote> cakap bab satu, bab satu, bab satu, bab satu lah. Dapat faham dan diam je lah. Tanya-tanya apa weh apa? Apa? Kan? Tapi it happened to be Daging pertama dan kedua tu haram Tak boleh makan Melainkan darurat yang ketiga baru daging-daging lain. Kambing dan sebagainya. Lembu dan sebagainya. Kan? tapi, kalau darurat pun makan sekadaran nak hidup. contoh Bolehkah? katalah Tunggu, Bolehkah kalau di keadaan darurat makan daging babi gitu? Tiba-tiba kau tak boleh keluar rumah. Berarti tentara kebanyakan ya. Siap buat bunyi dah. Kau tangkap seko dengan bang. Ni peha kita masak kicap. Badan ni goreng garing lah bang kan. Itu kau makan beria tu. Kan? masak sekadaran untuk hidup saja. Berarti Rama itu. aku boleh buat bunyi. Mana aku boleh tertekan kau tahu. Aduh, ini mulalah orang viral kan ni Nanti TikTok ni mampus lah aku. <laughs> Aduh. Itulah, <laughs> itulah macam cerita tu lah. Macam tekanan cerita tekanan-tekanan ni kan. Kadang orang tertekan dengan orang share dekat viral. Tertekan kan lah. Macam isu rumah tangga. Pada saya simple je. Pesanan saya lah pada selebriti hati hati-hati ni. Bercerai ni, kalau kau nak bercerai, tolonglah jangan heboh-hebohkan kat media ni. Wartawan tanya, Uh, macam mana eh? Macam mana perkembangan? Faham? Kita sama-sama doa yang terbaik. Sudah. Cakap macam tu je dengan wartawan. Aku berapa kali kena manipulate dengan wartawan tahu? Huh, saya pernah saya merasa saya berlakon cerita This is Pilah tu. Watak aku ada tak sampai 2 minit pun dalam tu. Uh, apa perasaan, perasaan ustaz dapat berlakon ni Okey lah Alhamdulillah Saya pengalaman baru lah uh, Kalau ditawarkan watak lain macam mana Kalau ditawarkan untuk berlakon lagi macam mana Uh, saya tengok lah kalau masa jadual saya amah saya okey, saya join lah kot. Tengok lah, saya tengok jadual saya dulu. Tak maknanya, setuju tak kalau ditawarkan berlaku lagi? Eh, ialah, macam saya kata tadi lah, tengok lah jadual saya. Yelah, maksud saya tu, dia ulang lagi tu. <laughs> maknanya, setuju tak kalau di, di, ditawarkan untuk berlaku lagi? InsyaAllah. Uh, untuk drama lain ke apa, ke filem ke apa. Uh, saya tengok lah kalau jadual saya okey. Maknanya kalau jadual okey, nak lah berlaku. Nah, boleh lah saya kata. Kalau jadual saya okey. Ha, nah, esok mm -hmm. tu keluar. Samsul Bat ingin mencuba watak baru. Kau bayang kan tu. <laughs> aku tak cakap pun. Ada wartawan kan? juga bayang Ma banget. Saya kata saya, saya distress kat tu. Ha. Jadi dalam masalah lama tangga. Kau jangan komen lebih-lebih. Janganlah -lebih. kau komen lebih. Salah Samsul pula tu. <laughs> Salah Samsul. Kalau itu mana netizen dia. Ada gambar saya dekat dekat masa buat umrah tu kan. Gambar saya pergi pergi ziarah tu dekat belakang uh, Jabal Nur. Eh uh, Jabal apa betul lah? Jabal Sur kan. Dekat belakang background cik gambar sini kan. Dia komen wah tu. Sudahlah tak guna punya jantan. Hari-hari <laughs> cerita pasal kahwin sebenarnya dia yang kahwin. Nak ilah <laughs> hak pahal. Salah Samsul. Ha, hmm. bukan aku. <laughs> Tapi kalau even if even, even, even if, even even if eh, oh, apa Kalau ya pun kenapa kita nak komen marah-marah? Sudahlah, jangan dipaksa-paksa. Ceraikan akan jelah. Kenapa ni? Sudahlah jantan narsisistik. <laughs> Contoh ayat-ayat kan. Macam-macam <laughs> ayat kau kan. Tak. Cara kau komen macam kau hari-hari duduk dalam rumah dia. Kita tak tahu masalah rumah tangga dia Siapa yang kat sini Dah kahwin Alhamdulillah sah, Dah 20 tahun kahwin Tak ada masalah Tolong kat tangan Tak <laughs> ada Kalau kau cakap Alhamdulillah tak ada Mana kau masalahnya <laughs> Dalam seminggu je Mesti so yeah, ada, ada masalah Sikit merajuk Itu biasa Baik suami Baik isteri Tak payah lebih-lebih Bagi komen Susah Bila orang interpret Bukan-bukan Lepas tu kau meluahkan perasaan Dalam media sosial Harap Allah bagi saya kekuatan. La ilaha <laughs> illallah. Kita ni nak luah macam tu pada Allah Ta'ala. Doa. Direct pada Allah. Bukan untuk orang tahu. Curhat Semua Allah. konten. <laughs> saya tak cakap pasal pelakon Malaysia lah ni. Yang pelakon dekat belah-belah Filipin ni. Heran betul. Hmm. Betul, tak sah. Kita semua ada masalah masing-masing. Kita kata jangan komen. Kalau kita nak komen pun, Semoga Allah memberikan yang terbaik buat kalian berdua. Sudah. Macam tu yang terbaik. Ini hari dia. Kita tak tahu kita. Sebenarnya program dua Syamsul kat TV Al-Hijrah tu sebenarnya tiga Syamsul. Memang dengan Syamsul Yusof sekali. Tapi last minute masa kita buat syuting dulu, masa beberapa tahun dulu, dia tarik diri sebab dia uh, sibuk nak siapkan projek Munafik 2 tu. Munafik 2. Ya, saya dia ada tanya kat lah, tapi saya tolak lah. Dia minta saya berlakon dalam filem tu. Tengok tak Munafik dua? Uh, saya tolak sebab watak tak sesuai. Saya dapat watak yang hantu celah buluh tu. Watak <t plaque> Yang kacau sah dah ada. <tik> tak ada lah mana ada. Tak ada dia wapul aku pun. Saja je buat cerita. Tapi memang sebenarnya patutnya tiga syamsul. Tapi last minute kita pun tak tahu yang jadi tinggal dua syamsul tu. Uh, dengan syamsul kau-kau kan. Satu lagi saya nak pesan. Terutama saya nak pesan sangat benda ni kepada semua wanita khususnya tolong jaga ni saya ada camah dalam bab itilat ni itilat ni jaga perhubungan batas perhubungan lelaki perempuan please orang perempuan jangan biarkan gangguan seksual dalam telefon ni berterusan tolong stopkan G memang ada lelaki kadang-kadang macam tu dia boleh share video-video lucah dia share kemudian bagi signal-signal gambar-gambar gambar-gambar muka orang tengah feel tengah syok tengah gairah jangan dilayan oh uh. Jangan dilayan tetapi jangan biar. Kena respon. Respon tu tolong kalau awak hormat mak ayah saya, hormat suami saya, jangan hantar mesej macam ni. Kena tulis macam tu. Sebab Pak Turan... Memang banyakkah berlaku kes seperti ini di Malaysia? Turan tu memang betul. Kadang-kadang, lepas -kadang oh, daripada situ lah ya. kadang-kadang, boleh berlakunya keretakan rumah tangga. Bila suami pula jumpa, ataupun anak-anak nampak, ni apa maksudnya? Ni apa maksudnya? Dia tanya. Kadang-kadang. Hati-hati. Jangan biarkan. Tolonglah orang perempuan. Tolong. Walaupun dia hantar dalam grup. Terus seorang kena bersuara. Walaupun dia pangkat lebih tinggi daripada kita. Biarlah eh, dia bos. Biarlah. Itu, yang... boss. Biarlah. itu yang agak ha, berat kan? sih. Bayangkan. kadang sampai satu tahap. Benda tu bila berterusan. Dia ingat kita okey dengan tu. Ha, itu yang bahaya. Itu sebabnya sekarang ni dengan paturan kan hmm, tak boleh lah. Dalam mesej tu. Hani, Dia. Yang. Ling macam tu link tolong submit ni link link ha hmm. air rindu kat you lah apa benda ni apa pasal macam tu kan eh, jangan eh jangan you tahu kan I. <laughs> I dah lama rindu kat you hidup air tak sama dekat office ni bila you tak ada sampai hati you. cuti lama sangat eh eh kan <laughs> air <laughs> pun rindu kat you juga esok masuk masuklah office ni yang jawab tu suami dia <laughs> <laughs> betul berlaku eh betul memang betul berlaku benda tu. Ya harus begitu. Ha. Suami yang balas Adalah satu, Yan, bahaya dia. Adalah satu hamba Allah ni. Kan dia oh, dapat gangguan so, daripada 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 lelaki-lelaki ni lah. Suami bukan semua suami tau boleh boleh terima benda tu dengan baik. So ada kaunselor-kaunselor oh, ni. Gua tu yang bincang, bincang dengan saya ada kes-kes yang tertentu kebanyakannya akhirnya berakhir dengan tidak baik. Tu. Je. Sebab bila perempuan tu senyap, dia anggap perempuan tu okey. Hmm. Suami tu anggap isteri dia okey. Ha, tu sebabnya. Tu sebabnya ada satu je dalam 50 suami tu ada satu je suami yang dia cakap apa? Dia pegang tangan isteri dia, abang minta maaf. Sebab abang lambat menyelamatkan. Dia kata. Abang lambat menyelamatkan isteri abang. Oh Allah menangis isteri dia. Dan barulah isteri dia sedar benda tu besar rupanya. Kesan dia. Ha, eh? Sebab hati-hati. Kita nampak benda tu macam alah gurau-gurau. Tak banyak lagi benda boleh gurau. Kenapa nak gurau benda-benda yang macam tu? Eh? Benda tu boleh mengganggu emosi. Mengganggu emosi. Tu belum cerita lagi kat pejabat dan jenis tersentuh tu. Ada seorang lelaki bos dia pegang macam ni je kat perempuan. Eh uh, boleh tak siapkan report. Dia dia buat report polis bawa ke mahkamah. Wah itu. Bawa ke mahkamah sampai dekat mahkamah uh, memang dia dituduhlah gangguan seksual, sexual harassment. Boleh kena penjara 2 tahun ke 2 tahun ke 5, maksimum 5 tahun ke 10 tahun Kemudian dengan denda Lepas tu apa yang berlaku Dia ajak buat settle mahkamah Bos ni ajak settle mahkamah Boleh tak settle mahkamah Dia kata uh, Lawyer kata terpulang lah Lawyer pada pihak perempuan Setuju kalau nak settle mahkamah Terpulang lah Dia nak bayar berapa Dia kata nak bayar RM40,000 Untuk settle mahkamah Dia bayar RM40,000 Dah dapat dia RM40,000 Dia pun pergi ke mahkamah Mohon untuk tarik balik Untuk ni Hakim tak benarkan boh Kes mesti diteruskan Penjara 3 tahun Bos itu Haa you know I main Lagi satu gangguan ni mesej-mesej gangguan ni Kalau bawa Failkan ke Buat report polis Boleh kena penjara Sebab gangguan kepada rumah tangga orang ha. Boleh tau Jangan main-main tu Sebab orang lelaki hati-hati Banyak benda boleh gurau Tapi jangan gurau benda-benda macam tu Haa yeah. Oh, ini penting okay. Kemudian si. mengamalkan pemakanan yang, si. yang sihat juga adalah satu satu faktor yang boleh kita ni kita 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 jalankan untuk kurangkan untuk kawal pengurusan emosi kita. Kemudian faktor hubungan komunikasi tidak seperti baru kahwin. Dia comparekan dulu masa sebelum kahwin macam mana? Makan bersuap. Kan? Sekarang masing-masing dah berusia. Kan makan bersuap pun tak tepat. Dia pun nah, bang tu telinga tu bang. <laughs> <laughs> Salah alamat tu. Kan, kan? contohlah, lah, tu tua sangat tu. Tak, maksud saya tu makna, dia membandingkan waktu kemesraan Aduh. dan keintiman waktu bermula kahwin memang tak dapat lah kan? tapi sebolehnya macam saya pun saya panggil isteri saya apa tau isteri syurga abang Ish. kau tenang geli-geli sangat lah kau happy ke tak kalau sebut macam tu happy isteri syurga abang ni abang rindu betul kadang-kadang lah dia tak boleh keluar selalu kan abang ni kadang benci tengok jadual ni Kenapalah lah dia pisahkan kita macam ni sangat? Ini abang tu. Bukan abang nak sangat pergi ceramah tu. Ha, Tapi dah mati dia happy. Ya, kan? mati dia happy. Hmm, ha, kan? oh yeah. Kudian, begitu juga tuntutan, expectation. Sebagai mak bapak ada expectation. Nak anak macam ni, nak anak macam ni. Tapi anak tak capai benda tu. Pening kepala. Yang mama tahu, cik mama saja. Tak padan duduk parit raja. <laughs> Mama nyampah aku. Mama mami. Yang mama tahu anak mama mesti dapat nombor satu dalam kelas. Anak tu pitam dia. Macam mana nak buat ni? Macam nak buat ni? Kau cek balik report card mama kau. Masa sekolah dulu nombor satu ke tiap-tiap tahun? Eh, mana? Dia mengaku pun. Tak. Dengan. <laughs> Apa perkara yang perlu ada untuk menguruskan emosi? Apa perkara perlu ada untuk menguruskan emosi? Yang pertama sabar. sabar. Saya bagi lima ni, insya Allah ha. kita boleh uruskan emosi kita dengan baik. Pertama Wahai sabar. penting, penting. Sabar, sabar, banyak banyak. Kadang nama elok ada Sabrina, dengan <laughs> kan? Sabariah, sabran, Kak Johor kan main Sabran ni. Sabri, nama sabar lah, tapi tak dapat dia sabar. Sabar banyak-banyak. Sebab mesti akan ada ujian. Kedua, syukur. Bersyukur pun boleh membantu kita kawal emosi. Weh, betul ke? Dengar dia apa dapat naik pangkat. Engkau tak dapat eh? Oh, kan stres tu. Oh. Boleh cakap macam tu kan? Kita kadang, kadang boleh terganggu emosi tu. Patut engkau. Kan ada yang syaitan wakil ni. Wakil syaitan rojim dekat pejabat. Patut engkau weh. Kenapa engkau kau tak dapat? Kerja teruk dia. ke? Ya ke kau rasa macam tu ke? Dia kata kan? Jadi tertekan weh. Jadi kita apa? Syukur. Tak adalah syukur Alhamdulillah. Yang paling penting aku syukur aku ada kerja. Itulah aku ingat lagi masa aku cakap aku dapat kerja kat sini jadilah. Dulu kita aku pernah cakap macam tu. So kalau dapat anugerah imam cemelang tu bonus. Kalau dapat naik pangkat pun bonus. Lagi ni aku dapat kerja ni Alhamdulillah. Dapat rezeki yang halal. Tu nampak tak? Syukur. Ketiga percaya pada hikmah. Hikmah tanam tobu di topi rumah, cabut ubi sampai ke akar. Kalau hidup membaca hikmah, selaut garam terasa tawa. Oh, macam tu. Iya, kadang-kadang mungkin aku tak naik pangkat. Tapi rupanya Allah bagi aku anak-anak yang cerdik. Allah bagi suami yang romantis. Mas ni, peluk abang. Peluk? Oh, peluklah mana yang dapat. <laughs> Mana dapat Mana tu ter... <tiségnen> Macam tu dia yang sampai ya, bang. Macam tu kan. <tis> Sebab dia kata ada satu hormon yang akan dibebaskan bila kita perpelukkan suami isteri. <tis> kata Datuk Dr. Fadila Kamsah, peluk isteri panjang umur 4 saat. Mana dia dapat aku tak tahu kau tanya dia. Tapi aku ulang balik apa dia sebut je. Uh, tapi yang pastinya peluk isteri sendiri. <tis> Kau peluk bini orang panik umur ke tu? <laughs> tak ada panjang umur lah kan. Itu confirm. Ha, <laughs> kan? ya. Ha, tu hati-hati. <laughs> ya. Jadi maknanya hikmah. Yang keempat apa? Redha. Itu pun kunci dia. Kita nak kawal emosi kita redha. Eh, ya betul ke aku dengan suami kau accident? Alhamdulillah. Dia tak ada apa-apa. Walaupun dia accident. Aku syukur sangat-sangat. Dia okey lah. Tak ada tu sangat. Cuma patah sikit lah kaki dia. Jadi dapat aku nikmati wajah suami aku hari-hari, melalui hari ni. Sebab dia cuti dua minggu. Dua minggu ni aku kena ngadap dia. Suamun dia sibuk sangat. Akhirnya duduk rumah. Bolehlah aku masak lauk kegemaran dia. Lauk apa dia suka makan? Telur sakit cap. Lepas tu telur mata kebau. Malam telur dadah. Telur, tolong, telur-telur. Bila tidur sendawa, keluar telur sebiji tu. Ya, macam konon biawak dah tu. Kau golak, kau terbayang kak. Oh, <tuk> <bergoyang, aku> <tuk> eh? Oh, kau buat macam Dan yang kelima. Eh. <tuk> kau habis fikir <gua..." tuk> Ada lagi jok tu. kelas, Ikhlas. Apa maksud ikhlas? Ikhlas ni kita bekerja kalau tak nak sakit jiwa, hati kita emosi tu. Bekerja ni ikhlas tak mengharapkan pengiktirafan manusia. Kenapa Yang kita harapkan adalah tu pengiktirafan daripada Allah Ta'ala. Bagus ni tempat pun cantik kan. Baru untuk dia ikhlaskan kerja kita. Sebab Tuhan akan bagi yang terbaik untuk kita kalau kita siap pada Allah Ta'ala. Eh? Kita ni kalau kita minta, minta sesuatu pada Allah Ta'ala. Pertama, Tuhan akan bagi sama macam kita nak. Itu satu. Kedua, Tuhan tak bagi sama. Dia bagi lagi baik lagi. Atau ketiga, Tuhan tak bagi atas dunia. Tuhan simpankan untuk akhirat. tu je. Jadi kita jangan pening-pening kepala. Ya. Yeah? Dan begitu juga kan penetapan matlamat dalam hidup kita mustahak. Mustahak. Sebab apa kalau kita letakkan matlamat yang tidak realistik, itu juga boleh mengganggu emosi kita. Aku target mental aku dapat kahwin dengan Rosyamno. Agak-agaklah. kan. Tengoklah. Aku nak suami aku mesti handsome macam Aaron Aziz. Janganlah. Eh, biarlah suami dia. Ketampanan dan kecantikan ini subjektif. Lawa dekat orang ni, tak lawa dekat orang ni. Jadi penetapan matlamat ni jangan letak matlamat yang tak realistik. Aku target dalam tempoh 5 tahun aku mesti jadi dekan dekat sini. La agak, agak lah. Aku target dalam tempoh 3 tahun aku mesti jadi pengarah kampus. Astagfirullahalazim, kan? Janganlah macam tu. Benda tu bukan bawah bidang kuasa kita pun kan jadi makna jangan letak matlamat maksud saya tu matlamat yang tak realistik yang tak boleh dicapai aku nak anak aku ni mesti dapat semua A pencapaian semasa dia macam mana 4 A 1 B 1 C maka ada kemungkinan dia boleh dapat kan ini setakat ni 5 E 5E. 5 E 2 F contoh kan kau nak suruh dia semua A memang jauh lah kesian budak tu tu budak tu bawa-bawa pita buah pinggang beralih hari nak pengen ha Kan jadi jangan kita push anak kita pada tempat yang tidak sepatutnya. ini penting untuk saya, Cik. Jadi dari segi emosi ni kita kena kawal. Kita kena kawal kalau tak dia akan membawa. Sebenarnya kes bunuh, dadah semua dia kaitan dengan emosi. Kan? Dera yang macam kes dera budak OKU okay gitu kan. Semua semua ada kaitan dengan emosi. Kita tengok kan orang share dekat dalam media sosial ni dia hentak budak tu, budak tu nangis. Dia hentak lagi, dia dia kelabukan sikit gambar ke tot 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 dia buat macam tu ya Allah Apa jadi tu sebab tak boleh kawal emosi. Alah kita pun anak kita menangis orang kadang, kadang kita buat geram. Ha ambil, ambil, ambil. Kau sampai satu tahap macam tu kan. Agaknya jadi makna kata kena kawal emosi kita supaya tidak mengundang kemudaratan kepada yang lain. Saya jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita beristirahat seketika. Eh, oh, ada apa-apa nak tanya kan? tentang perusahaan emosi ni? Oh, dah selesai, coy. Okey, sini okey. Sini apa-apa nak tanya. Okey, okey, okey. Orang Okey, cuy, akhirnya selesai juga ya video yang kedua ini coy ya. Part yang kedua. Setelah video yang pertama kemarin kita upload, ya, sekali lagi, ya, kalau ingin dukung terus channel ini untuk bertahan gitu, ya, kurang bisa bantu like. Dan juga, kalau memang ada yang ingin dipertanyakan, komentar aja di bawah, cuy. Insyaallah, saya akan balas satu persatu, cuy. Dan mohon maaf kalau ada kekurangan, ya, mohon maaf ada kekurangan. Dan kalau memang video ini menghibur, alhamdulillah banget, ya, mungkin saatnya saya pamit undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you next, thank you next, dan thank you next. Bye. thank <laughs> you